Dan hari Ahad insya-Allah kita puasa. Insya-Allah lah. Kalau mengikut ilmu falak, hari Jumaat tepat satu tu tak nampak. Anak boleh haluh. Kalau ada pun dalam 5 minit, cari tak temu. Dah setar sangat. Tapi kalau hari Sabtu tu tepat 2 tu 50 minit lebih. Duk letah langit beranak tu lama. Maka kemungkinan akan puasa hari Ahad itulah. Dah. Kalau tak nampak tu hujan lah. Kalau tak ada hujan kau pakai nenau lah kecek nondahnya. InsyaAllah lah. Kerana ia besar. Dah. Tu mengikut kaji ya. Tapi dalam Islam ni nak puasa tak ada puasa tu. Faman syahida minkumusyahra falyasumhu. Maka siapa yang nampak anak bulan falyasumhu, maka hendaklah puasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda sumu liru'yatih. Puasalah ketika nampak anak bulan, wa aftiru liru'yatih. Dan bukalah, makna gayalah, liru'yatih ketika nampak anak bulan, fa in ghumma alaikum faqdurulah. Maka jika gelap tak nampak sebab hujan, faqdurulah, maka kira cukup 30 lah. Lah tu. Nah, ala kulli hal, kita orang Islam ni bila nak sapa bulan Ramadan ni, kita kena suka. Kena khinyih ke bang, bukan kering ade. Bukan kata nak puasa dah weh kering. So tak agak belah-belah. Dak. Kita orang Islam bila nak sapa bulan Ramadan, hei wasa suka. Fak kita dah wis senyum wis nampak gigi gitu kan. Kerana apa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bila sapa bulan Ramadan, Nabi kata, Nabi bagi tahu dan Nabi sebut, Nabi kata qad ja'akum syahrur Ramadan, qad ja'akum syahrur Ramadan, qad ja'akum syahrum mubarak. Nabi kata, semua ni tahulah telah tiba bulan Ramadan, telah sapa bulan Ramadan, telah tiba bulan Ramadan, syahrun mubarak, bulan hok yang sangat berkat, syahrun tuftahu fihi, bulan hok yang dibukakan padanya abwabul jannah, pintu-pintu syurga, wa tughallaqu fihi, dah boleh yang ditutupkan padanya abwabu jahannam, pintu-pintu neraka jahannam, wa tughallu fihi asyayatin, dan hok dirantaikan syaitan-syaitan kena rantai kat syaitan fihi lailatun, pada bulan Ramadan tu ada satu malam lailatun, satu malam khairun, lebih baik min alfi syahr, daripada 1000 bulan. Man hurima khairaha, siapa hak tak leh kebaikan malam tu, faqad hurim, maka sesungguhnya ya tak leh lah rugi benar orang tu. Sebab tu kita sebagai orang Islam bila nak sapa bulan Ramadan, maka kita kena mujo, dan kita kena gembira, dan kita kena berasa di hati. Nah, terima. Nah, Tuhan sebut falastaji falyastaji buli, anaklah terima seruan aku. Tuhan suruh kita berpuasa, maka kita pun puasa. Itulah di antaranya. Nah, ada banyaklah. Kalau kira kok puasa ni kita panggil satu amal. Satu amal hak yang tidak boleh dibanding. Tuhan kata Ramadan ni ialah hak Tuhan. Hak Tuhan. Nah, bagi Tuhan ni hak Tuhan tak boleh buat main-main. Ada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, Nabi kata kullu amal ibni Adam, semua amal-amal anak Adam lah
baginya semua amal-amal anak Adam, semaya, zakat, haji, kebaikan mana lah semua tu lahu bagi dia. Waktu hatu hezuh dia kena buat lah. Eh, illa siyam, malaikat puasa fa innahu li. Malaikat puasa maka sungguh puasa tu hakku. Eh, tu hezana kata hak ni tak leh. Eh, tak buat kot tu kot ni tak leh, kena buat. Fa innahu li, maka sungguhnya bagi aku wa ana ajzi bihi, dan aku akan balah pahala sendiri. Nah, Tuhan balah, Tuhan kata Tuhan nak bui. Wa ana ajzi bih, aku akan balah. Wa idza kana sawmu ahadikum, dan apabila puasa oleh seorang kamu enggak, fala yarfus, maka janganlah yarfus. Yarfus jangan tidur dengan bining di siang hari. Nah, rafas-rafas tu tidur dengan bining di tengah hari. Nah, kalau haji pun tu hasbuk juga, fala rafas wala fusuq wala jidal fil haj. Fala rafas, maka tak boleh tidur juga ketika haji dengan bining di tengah hari. Nah, apa tu pula? Hak boleh puasa pun jangan tidur. Lek malam tak apa. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Sungguhnya dihalalkan bagi kamu pada malam Ramadan saat itu ar-rafas, boleh tidur. Nah, ila nisaikum, boleh tidur. Adapun hak taklihnya di siang hari. Sebab tu kita di bulan Ramadan mubarak, kita nak wi sempurna puasa kita. Puasa kita sempurna, molek puasa. Bukan puasa bunuh dak. Eh, puasa kita nak wi jadi molek, licin molek. Ni puasa ni tapung saja. Ada temu, sini bocor, situ bocor sini. Ah, tu tak silah tu. Nak di puasa molek, puasa yang sempurna. Eh, tu Facebook. Ya, kalau kita tu puasa molek sungguh, ya boleh buat wui kita sapa tujuan hak Tuhan suruh kita puasa. Supaya tu hasbuk. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Eh, orang beriman, telah difardukan di atas kamu puasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum, serupa dengan difardukan di atas orang sebelum kamu. La'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa kepada Allah. Nak gi siapa nak wit takwa, nak wit kita siapa teh takwa Tuhan. Lepas tu kena cari jalan lah kita. Kena cari jalan nak wit puasa kita saat itu sempurna. Nak wit puasa kita tu makbul, diterima oleh Allah. Nak wit puasa kita saat itu licin molek. Ada banyak cara dia. Pertama, kita kena tahu tentang masalah hukum syarat. Sah batah, adab siam, adab-adab puasa. Kena tahu situ. Yang kedua, dia kena ada pula. Iaitu, nah, dia kena ada, kena tahu tentang masalah benda-benda hak buat. Wak wi kuruh atau wak wi rusak puasa kita hari ni. Pasti yang tiga pula, kena wi tahu. Nak buat lah hana, nak tapung. Nak tapung hok bocor-bocor saat ni. Hok bocor-bocor saat ni, kita nak tapung malah mana. Sebab tu, mula-mula sekalinya, iaitu kita kena tahu detail masalah. Nah, gapo dia puasa? Nah, tu kita kena tahu detail masalah apa dia puasa. Nah, puasa-puasa tu ialah al-imsak, iaitu kita menahankan anil muftirat, daripada perkara yang membatalkan puasa. Nah, min tulu'i syam atau min tulu'i al-fajr, mula daripada naik fajar ila ghurubi syamsi, sehingga jatuh matahari bisyurut maksusah, dengan syarat-syarat yang ditentukan. Kita kena tahu kata puasa tu apa dia.
Dan tujuan puasa. Tujuan puasa tu untuk supaya kita nak wi jadi orang bertakwa kepada Allah. Sebab daripada puasa saat ni tu ada muraqabatillah. Ada muraqabah. Muraqabah tu iaitu ada orang panggil supaya kita nak makan ke? Ingat Tuhan. Nak makan tak leh we kita puasa. Di siang hari kita nak tengok maksiat contohnya ini kita puasa ni. Kita nak gapo semua hari tu bila kita nak buat maksiat, kita ingat Tuhan tu benda hak apa ni tujuan puasa tadi. Bila kita nak buat satu benda, maka kita pun ingat Tuhan. Ingat Tuhan, ingat Tuhan. Maka bila kita duk ingat Tuhan, ingat Tuhan, ingat Tuhan sokmo, wakui kita selepas pada puasa kita duk ingat Tuhan sepengatulah. Tu. Duk hajar nak wilatih. Dan satu lagi nyu iaitu nak wi hati kita tu bersih orang panggil. Dah nak tazkiyah. Nak membersihkan hati kita. Karena hati saat ni tu cuma bila kita mari tahan daripada makan minum, lepas tu kita duk muraqabatillah, maka wakwi hati kita bersih, wakwi hati kita cuci, cut cloud buai benda cuma-cuma, contohnya benda-benda niat tak boleh duk polek dengan maksiat, benda-benda macam itu kita cut cloud, kita buai benda tu buai siapa cuci. Itu tujuan di antaranya lah. Lepas tu untuk nak wi puasa kita sempurna kena tahu. Kena tahu hak mula-mula sekalinya, kena tahu kata gapo dia hak yang membatalkan puasa. Kerana kalau kita tak tahu tu kita duk puasa duk hamak ke puasa. Apa khabar? Tengok sungguhnya puasa kita tak terbakar apa. Usak aja, punah aja. Nah, sebab tu benda-benda hak membatalkan puasa kita ingat ada tujuh perkara. Ada tujuh perkara. Hak ni ingat mudah-mudah lalu dah. Mudah-mudah. Pertama, benda hak membatalkan puasa iaitu al-akl wa syurbu. Makan dan minum. Makan di siang hari. Makan di tengah hari, minum di tengah hari ni batal sebab tu hasbuk. Kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Maka kalah dan minum kalah sehingga ternyata benih putih, mana ternyata mana naik fajar subuh, masuk waktu subuh. Maka saat itu hingga ternyata benih hitam, makna ternyata gelap daripada waktu subuh. Makna makan, boleh makan bila jatuh matahari masuk waktu tu juga, sehingga siapa naik fajar masuk waktu subuh. Boleh makan tika tu, tengah hari tak boleh makan. Situ. Tapi kalau terlupa, kalau terlupa tak apa. Kalau terlupa, ada sebut kalau hadis Nabi SAW, man akala siapa maka au syariba atau minum dan nasian annahu shaim, dia terlupa puasa dia puasa, dia terlupa Nabi ta falyutimma sawmah, maka hanalah sempurna ke puasa dia. Tak sempurna ke puasa, tak ada kena, tak ada batal, tak batal maka karena tak sengaja ni. Dah ada sebut terlupa tak apa lah Islam. Ada sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, rufi'a an ummati, tidak dikirakan salah daripada umatku al-khata'u, tersalah wa nisyan, terlupa wa mastukrihu alaih, dan bagi hak dipaksa hak kena bangkap. Sebab tu kita berdoa semua ke rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, ya Tuhan kami janganlah kami salah kami. Nah, kalau kami saat itu lupa innasina, karena lupa apa tak boleh lupa, dan lupa tak ingat. Nah, ya dua tu ya
Dah terlupa tak ingat hal itu? Nah, sebab itu lalu terlupa tak apa. Yang duanya perkara membatalkan puasa. Dan kita boleh makan selalu dah. Dah karena kita nak buat kerja yang depan dah. Tak ada kena urai panjang. Dah yang duanya benda hak membatalkan puasa saat dinya iaitu al-qai. Al-qai al-muta'ammad mutah sengaja. Mutah kalau kita buat kita mutah sendiri. Dah maka hak tu batal sama ada mutah tu baik masuk klik semula atau tidak klik semula batal berlaku. Kalau buat sendiri dia dimutah. Allah tangan masuk atau Allah jari masuk le tekak nak mutah. Maka pada ketika tu mutah hak ni tu kalau masuk klik tu sama Allah tak masuk klik batal juga. Nah. Tapi kalau mutah dengan sebab kita gi lalu kok jalan ada busuk nah sebab rongan kerak misal buak masuk le mulut. Lepas tu mutah uek tak ada sengaja maka tak kena tak batal walaupun masuk klik. Walaupun masuk klik pun tak batal. Karena ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda man ghalabahul qaid siapa yang muntah tak sengaja fala qada alaih maka tak kena qada. Wa man istaqa siapa istaqa ni buat muntah Allah jari Allah gapo ikutlah fa alaihil qada maka wajib dia qada. Leh tu yang kedua. Yang tiganya benda membatalkan puasa saat itu iaitu wusulu syai'in ilal jauh min manfadh maftuh iaitu masuk sesuatu dalam rongga. Nah, masuk sesuatu daripada masuk sesuatu dari rongga. Rongga ni cong. Nah, cong saat itu iaitu lubang telinga, mulut. Nah, lepas tu masuk lubang punggung, lubang zakar, lubang kemaluan. Ada pun lubang hidung. Lubang hidung ni masuk tak apa. Jangan biar masuk dalam. Turun lekung dimasuk dalam oleh kok masuk dalam maka pada ketika tu neh batal. Sebab al-jauf sana tepat benda dalam sana al-jauf. Dalam kitab fiqh tu ada dua. Pertamanya al-batun iaitu perut. Yang keduanya ad-dimag iaitu otak. Neh otak ni Allah masuk dalam. Dan sebab air kok cuk masuk dalam lekok masuk itu turun oleh halkum maka itu batal. Dah sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Iza stangshatta apabila akan serong air ke hidung ke? Dah, fabaligh maka hendaklah kuat serong kuat illa an takuna saima, mereka akan puasa. Kalau puasa tak leh. Kena puasa. Puasa ni kalau kita serong air masuk dalam hidung, serong koho-koho gi masuk tak atas. Tapi kalau kita serong kuat masuk patah kerana taksir kita sendiri duk buat serong. Dah kuat. Nah. Ha, kalau Allah kata atas rasa apa? Allah jari Allah gapo tak batal. Nah. Ha tu. Allah masuk linga masuk dimag, panggil sebelah dalam otak maka batal apa tu lah. Batal apa tu lah. Kalau air masuk le telinga batu pula kita tadi kita kau masuk air telinga tak atas. Nah, masuk tak ada sengaja bagi. Pastu kita pergi titik untuk nak itu baik semula tu batal pula. Nah. Ha jadi kau tu nak lawan hukum fiqh gitu ke. Leh. Ha tu cara dia ke bagi. Dan kita kena tahu hukum-hukum gini. Masuk saat ni tu dia kena masuk rongga mangfas. Mangfas saat ni tu masuk kok lubang cong. Kalau tak ada masuk kok lubang tak apa, sebab masuk kok ni kita pocok masuk, pocok ubat, pocok vaksin, pocok gapo semua tak atas. Demi darah mereka apa tak atas. Dah mik darah saat ni kena tengok pula kalau mudarat. Kalau mudarat tak leh. Walaupun ia tak batal tapi ia tak boleh ambil. Kerana mudarat kalau buat ia tak orok. Buat tak orok tak boleh kerana takut puasa wajib. Dan benda wajib kita kena jagalah. Kena wi gagah. Ya gitu. Haa tu. Dah. Jadi apa ni kita kena ingatlah situ tu. Perkara-perkara yang membatalkan. Masuk melalui rungga ke bang. Masuk melalui arungga itu masuk. Dah. Aku mulut. Tak. Tu masuk kot telinga, kot dubur, lepas tu pula kot kubul. Maka semua saat ni tu batal laka. Dah. Lubang cong kena dekat situ. Pocok tak apa, dia tak ada jadi cong apa. Dia masuk kot kulit. Tak. Tapi kalau agak-agak
agak-agak ini batah. Karena agak-agak ini walau tak ada masuk ke kulit, tak ada masuk ke lubang, tapi batah saat itu. Kerana apa? Karena agak-agak saat itu dia agak-agak ni dia kenyi. Bila dia kenyi, dia berlawan dengan tujuan puasa. Cik tanah rumah puasa saat ini nak wilapa. Lepas tu jadi kenyi. Tak ada kenyi. Nah, kau duduk buah agak-agak. Kau duduk buah agak-agak kenyi, tak ada berasa apa. Nah, tu tak boleh. Itu yang tiga. Yang keempat. Yang keempatnya itu al-wat'ul. Nah, al-wat'ul apa al-wat? Nah, al-muta'ammad al-amdu jimuk, jimuk dengan sengaja. Dah jimuk dengan bini di tengah hari. Dah tu hasbo lek malas boleh. Lek tengah hari kita tidur dengan bini banyak. Banyak berlaku. Ni kita tak tahu. Banyak orang nak tanya saya. Dah hok lama-lama dah bila kita ngajar agak nak tanya terosak mari belana. Hei, tak boleh main sungguh penyakit ni wey. Dah. Dah banyak. Hok duk. Hok duk royak sat ni. Dah. Dah. Banyak nah. Hok muda-muda wey run tua apa dah. Tua apa dah betul juga. Nah, lepas tu dia yo orang panggil orang jimuk isteri di bulan Ramadan saat itu yo kena bayar kafarah kafarah zihar bagi. Kafarah zihar ni kena merdeka ke hamba. Kalau hamba tak ada. Nah, kalau hamba tu tak ada kena puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau tak ogok nak puasa 2 bulan berturut-turut maka kena bayar 60 cupak. 60 cupak tu ya sehari secupak kan yang ganti kan. 60 hari 60 cupak. Kena bayar kepada 60 orang miskin bukan seorang. Bukan dua orang. Tak. Fa man lam yastati fa it'amu 60 miskin. Kena bayar 60 orang miskin. Dah nak dibayar tu orang miskin dah 10 orang kita wi orang miskin dan 9 orang kita wi 10 orang tak leh lah. Dah ya tak sempat nak bayar fidyah. Fidyah puasa tak apa. Video puasa ni boleh. Kita wi sore 10 20 cuba apa. Tapi kafarah tak leh sore cuba eh. Waktu kena cari 60 orang. Wajib di atas tok laki bini tak apa. Bini tak apa. Ada tu mai kita. Pak boy kata lama dah. Eh. Dia kata demo kace tu kita duk lari kat tu lari kau ni tak leh pitah tu pitah ni siapa boleh dia kata. Waktu pak kita kena bayar ke dok. Nah, kena bayar kedok. Kita kata tak kena bayar hak bina. Dah dia kena bayar hak jatah dia ke duk mitah ke. Aduh, dia duk mitah bini dia sendiri. Nah. Tu boleh puasa. Dia tak leh. Nah. Sebab tu kena jaga tu bang wati al-wat'ul amdu. Wati sengaja. Jimuk. Nah. Tu. Ya kepak ni istimna'. Istimna' ni mengeluarkan air mani. Tak kira orang tino, orang jatah. Mengeluarkan air mani maka nak batal puasa juga. Nah, tak kalau mimpi, mimpi tak apa. Mimpi tu tak apa. Tak. Yang kenanya iaitu al-haid wan nifas. Iaitu mari haid. Uzur ada 5 minit. Ada 5 minit baru nak buka puasa dah tu mari uzur. Support tu juga. Kena tu juga batal apa tu juga patu kena qada semula. Ada hadis sebut ke Nu'maru Siti Aisyah radhiyallahu anha kata Nu'maru disuruh kita bi qada siyam bi qada saum dengan qada puasa wala Nu'maru tidak disuruh kita bi qada solat dengan qada sembahyang. Nah, alah tu. Tu wajib sepatutnya juga. Dan yang ketujuhnya al-junun war riddah gila. Gila, gila apa tu juga. Tak. Kadang pun kalau pitai kena tengok. Kalau pitai langsung, ya, belum naik subuh. Belum subuh, siapa kelak isok, siapa ngorek isok tak akan. Tapi kalau dia pitai, duduk segar-segar, lepas tu dia niat mulai cekak, lepas tu dia pitai khabar pula, lepas tu tak apa tu. Tu gitulah. Tetapi masalah hukum, fiqh kita kena tahulah. Lepas tu gapa pula dia ada mustahabat, benda-benda sunat. Kena tahu ni. Nah,
mustahabat lagi kita nak ayat hak amal. Mustahabat benar-benar sunat ni ke apa kata? Sunat orang puasa saat itu iaitu cepat buka puasa. Bukan cepat tak masuk waktu. Dan apa tu? Wih cepat buka puasa tak masuk waktu itu kau mau dulu ada. Masuk waktu tak sah. Tak sah nanti tunggu tak apa wak lila ya deh. Tak apa tak lapar lagi kau duduk main tak ada makan tak ada apa. Deh. Ha tu tali. Kena tunggu situlah. Sebab apa? Sebab orang ni kalau lapar dia tak ada pergi makan tu pit pun katik. Nah, sebab tu umat Islam tak online lah tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, la yazalun nas bi khair. Orang ramai tu manusia masih jadi molek ma'ajjalul fitra, selama mana dia cepat dia segerakan buka puasa. Nah, tunggu le tahidel lalu. Dah kata takbir Allahu akbar Allahu akbar. Lalu dah gaung. Nah, atau buka waktu-waktu lewat tamat tu lah ni, tu banyak orang okay, jual. Duk jual dah lah ni, tak ada masuk puasa lagi, duk jual dah. Teh, cari hak utama, hak sedak-sedak ki. Hak duk mari mah kita ni banyak utama tu ni. Utama tu ni, dia kalau kira kak, ya orang okay, panggil kere lah. Buah sapsan ni. Teh, lepas tu pulak rasa manis, tak suka dengan utama Madinah, utama Mekah tak suka ni. Ya, ya manis ya tu, ya tak ada sedak mana, kita terang pakai hak sedak-sedak. Teh, besar-besar ni dah hadup hari kau mau kita tu beli kau mahal sikit apa dia murut jual besar-besar tu bulat-bulat orang Arab ni wah tamah ni orang Arab ni dia suka kalau buka puasa ke apa buat makan di masjid Madinah semua tu masjid Mekah tu sukari ni buah nak jadi bulat sikit bulat hari tu yang manis dia panggil sukari ni sakar makna manis dah dia suka hak tu buat buka puasa buat apa tu hak tu pahit tak mahal sedap dah orang panggil sukari banyak arak lakah tu banyak sekali dah sunat dah tu kena buka puasa dah cepat ke buka puasa dah ni tu banyak ke cepat lakah dah tak ada orang lama-lamanya yang keduanya iaitu kita buka di atas rutab dah rutab ni rutab ni iaitu Taman Mekah. Wah taman ni kalau kita beli dia kena boleh tu jeng. Ya kalau tak luas dia lama-lama ya rumah kita ni ya udara tak serupa. Ya udara ya, tak serupa rumah kita ni jadi kulak jadi gapo lama sikit tak. Ya tak tahan lama rumah kita ya, tak serupa ya, tak udara ya, lemak kan. Ya tak lama. Ya boleh tu jeng apa boleh tu jeng ya tak apa boleh tu jeng. Ya tahan. Dah pastu ya kerah buah lah tujuh tak jadi batu buah congkeng apa ya tak jadi batu mek makan kita mek lah tujuh waktu mek lalu makan tu tak ada tak jadi batu dalam ya tu terah tengok dah ya kerah apa kerah tak boleh makan tak ada pol ya tak ada ya tak jadi atau biasa kita buah lah tujuh jadi kerah di sepuluh batu tak ada tak jadi batu terah tengok dah ya kena buah tujuh tak boleh tujuh tis jauh satu dah rutab semua tu orang Arab lah tujuh dia duduk jual apa semua tahu tu jeng. Nah. Itu kita makan buka puasa di atas rutab Taman Mekah. Ada sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yuftiru qabla an yusalliya. Nabi buka sebelum sembahyang. Ala rutabat di atas rutab di atas wah Taman Mekah. Fa illam yakun rutabat, kalau tak ada rutabat fatumairat ada wah taman lah pete gitulah Nabi buka. Fa illam yakun tumairat, kalau tak ada wah tama gak hasayat iaitu hasawat hasawat Nabi dah minum beberapa tegak atau Nabi semaya gitu dah hasawat mimma itu di antara benda-benda yang sunat nah dan yang tiganya iaitu ketika kita nak buka puasa saat ni sunat doa sunat berdoa. Dah ni pun kita ingat apa ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah idza aftara idza sama thumma aftara apabila seorang sani puasa kemudian dia buka qala Nabi kata Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu teh tu jadi bila buka sani yo baca Allah Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu ada tamu hobi ka amantu alaika tawakkaltu
Zahabaz zam'u wabtala'atil uruk. Ada juga. Ada sebuah hadis, hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu maqala kan Nabi sallallahu alaihi wasallam idza aftara, Nabi apabila buka qala dhahaba adh-dham'u, apabila buka Nabi kata dhahaba adh-dham'u, hilang dahaga, wabtala'a tuluruk, basah kok, wasabatal ajru insyaallah, dan sabit pahala, boleh pahala insyaallah taala. Ha situlah. Nah, kerana apa tu? Di sunat kita berdoa karena ketika kita buka puasa tu orang panggil sa'atul istijabah, masa hak diterima, terima doa. Ada sebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal shaimi inda fitrah, sesungguhnya bagi orang puasa ketika buka da'watul la turad, ada doa hak tidak ditolak. Ah ha, nak berdoa gapo? Kalau kita boleh gak gila awal sikit masuk, duduk tunggu saat ni tu baca arwah pun tak apa. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwah azwajihi wa dhurriyati wa sahabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum ihsanin ila yumiddin al-fatihah. Baca fatihah, baca kulluhu, baca doa lah. Itu tak apa juga. Kita boleh doa tu doa ni kerana sa'atul mustijabah. Dah masa hak diterima ke doa ketika tu. Yang keempatnya iaitu iftar sa'im, sunat kita buat makan wi kepada orang puasa. Nah, itu sunat. Nah, kita wi buka puasa ke orang. Ada sebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man fattara sa'iman, siapa hak buat, siapa hak wi buka puasa pada orang puasa, falahu mithlu ajri, maka baginya seumpama pahalanya la yang kusu min ajri sa'imi syai, tidak kurang pada pahala orang puasa sesuatu pun. Nah, yang kelimanya tanawul sahur, iaitu makan sahur. Jangan tak makan sahur entah pukul 12 lagi. Teh. Ha tu menyalahi sunnah orang panggil. Entah pukul 12 atau malah, malah nak bangun nak tidurlah. Nak tidur apa kita orang Islam ni kita bangun lek malam tu, belum sahur kita bangun tahajud. Nah, itu sunat makan sahur. Ada sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, tasahharu fa inna fi sahuri barakah. Sungguh sahur, maka sungguh dalam sahur saat ini tak ada barakah, ada berkat. Sahur saat ini tu berkat. Sebab apa? Sebab dia gagah, dah gagah saat ini boleh kajian semaya. Kita tak makan tengah malam kok, kita tak rok, tak rok duk mepai tidur semata. Sejik kok tak mari. Dah baca Quran pedak go tu pedak go ni pedak boleh puasa saja. Maka pada ketika tak ada barakah bagi kurang. Tak sempurnalah tu. Nah, sebab tu nak ibarakah, barakah ni tu ziyadatul khair, tambah kebaikan. Kalau tambah kebaikan tak ninyo, iaitu kena wi gagah, wi sehat. Yang kenanya iaitu takhirus sahur. Kita lewatkan sahur. Sahur kena wi lawak sikit. Jangan cepat. Sahur pukul 1 ai tak ada. Pukul dah. Okey pagi. Sahur saat ni tu boleh makan sampai masuk waktu subuh. Tapi kita break 10 minit sebelum ada orang bel saat ni tu kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi saat ni bila Nabi sudah sahur saat ni tu, Nabi baca Quran 50 ayat. Lebih kurang. Nah. Adalah 50 ayat. Maka dalam 50 ayat ni 10 minit. Sebab tu orang panggil waktu imsak, waktu imsak saat ni tu. Ada waktu imsak lenah tak ada waktu imsaknya, tapi Nabi bererti lebih kurangnya sekadar tu. Maka ulama takut fok kita saat ini kita lajak, maka buat suruh pakai sebelum daripada masuk waktu subuh 10 minit berhenti dah lah. Nah, jangan duk senak lajak nanti tungung dengan orang bang. Nah, khabar-khabar yang mobil lama kita hidup pakai dah tak sah pasal kita. Nah, karena boleh pakai saat itu ketika siapa naik fajar masuk waktu subuh. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda. Nabi kata, "Nah. Ada sebutnya ada sebut disunatkan bagi orang salat tangguh sahur kerana Siti Aisyah radhiyallahu anha lamma qila laha, tak kala ada orang kata royak dia kata inna Abdullah bin Mas'ud, sesungguhnya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu yu'ajjilul fitra,
Abdullah bin Saud saat itu dia lamakkan apa ni, dia cepat segerakan buka puasa, wa yuakhiru sahura, dan dia lamakkan sahur. Faqalat, Siti Aisyah kata, hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al. Nabi buatlah tu. Nah. Ah tu. Asitulah. Ada. Dan yang tujuhnya, yang tujuh ni al-iktisal, kita kena maning. Kena maning sebelum daripada kena maning belum daripada naik fajar masuk tu subuh, kalau kita setubuh dengan bining. Sunat jangan ada maning selepas daripada masuk tu subuh, itu makruh. Nah. Sebab apa? Ada hadis Siti Aisyah radhiyallahu anha, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusbihu junuban min jima' ghair ihtilam lam yaghtasil thumma yaghtasil wa yasum. Wasa Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di waktu pagi itu dalam keadaan junub, dari kerana jima Nabi maning ambil wasah. Nah, sebelum ada subuh lah. Lepas tu pula yang kelapanya kena banyakkan amal-amal soleh. Gapo amal soleh? Dua perkara kita kena ingat. Nah, waktu Facebook mula-mulanya iaitu ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Orang yang tak, orang tua, orang yang nyakit, tak harap nak sembuh dah, waktu boleh bayar berah gatilah waktu tu. Tumana alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kalau orang saat ni tu, dia saat ni buka, dia puasa, kalau sampai, abah tu pula ya wasa tak agak pi ya kace puasa itu lebih baik. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Pas tu amal-amal soleh ni apa? Waktu Facebook syahrul ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkum syahra falyazum. Nah, yaitu waktu hasbunya syahr Ramadan bulan ni bulan turun Quran. Nah, sebab tu Quran ni bulan puasa ni talih dafak kita ni kena runarung, kena kempen, kena runarung pakak baca Quran. Nah, beli Quran orang tak ada Quran tu beli Quran. Kalau tak dapat beli Quran besar. Nah, buka sela-sela boleh nampak tu bokok tu. Nah, baca Quran. Orang ada kok kedai-kedai semua ada buka kedai, buka gapo tok Quran letak meja tempat bayar duit sat ni. Nah, orang tak ada ke baca Quran. Ni dak lah banyak ke. Kau duk tengok Facebook, tengok terosak, tengok gapo. Dah rugi. Ha, dalam bulan puasa ni kita kena banyakkan amal-amal soleh. Amal soleh tak puas. Baca Quran. Tengok tu Facebook Quran turun di bulan Ramadan. Bila Quran turun bulan Ramadan, kita kena bacalah Quran kena turun bulan Ramadan. Nah. Ha, supaya kita tengok Imam Malik radhiyallahu anhu bila masuk bulan Ramadan dia berhenti ngajar. Imam Malik berhenti ngajar. Berhenti ngajar, berhenti apa baca Quran aja. Duk pokok je Quran tu. Pagi, malam, tengah hari baca Quran semua. Tak ada buat ke lain dah baca Quran. Nah, kerana Quran ni bulan dia, bulan tu. Bulan dia. Nah, pokok kita sebab tu kena amalkan baca Quran alih. Nah. Ah Quran boleh puasa ni kalau duk kerja di mana pun bawa Quran lebih. Dah duk kerja di apa kerja ikutlah ke apa pun. Nah, kita tak boleh turuk fak dia. Kita kena sang bayar kad hak kita sendiri. Kalau duk kerja kerja eh. Dah bawa Quran lagi, duk kerja di pejabat mana. Dah di cawak di mana pun kita baca Quran aja kita. Bulan Ramadan bulan ni. Nah.
Ha tu kenapa atau kita hal itu? Okey kita baik tu tak kira duduk di mana dak. Tak semestinya kita duduk rumah. Kita dak ajar kena semaya rumah kena sejik saja tu panah tu. Jadi tak ada boleh buat banyak. Sebab kita ni kita kira tu nak semaya, kena pergi sejik. Nah, kalau kita nak buat baca Quran nak kelik rumah. Jadi masa duduk kat luar banyak. Lepas tu tak nak boleh buat. Sebab tu kalau kita hidup di mana pun kita duduk pegang ni tak apa. Hidup di mana kita duduk baca situ tak apa. Nah, Facebook. Syahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Imej fi baca boleh bosos sehari dua kali habis. Dua kali khotbah. Nah, saya nak tanya budak hafiz 8J. 8J tu baca cepat 8J habis. Ya ada budak-budak hok boleh syahadah, hok mengaji hafiz tu boleh syahadah tu. Dia semaya sore lah. Teh, 8J habis. Dia baca ya pukul pasya sampai pukul 1 ke 2 lebih. Dia baca cepat baca ya ingat sungguh. Nah, habis. Ini sebab dia baca setiap hari saat itu iaitu bulan Ramadan dua kali. Dua kali sehari. Pak kita ni boleh sejuh dah apa dah. 30 hari 30 juh. Nah. Ha tu pun tak apa dah. Tak leh sup gak setengah juh sehari. Teh. Ha mari sejik. Mari sejik tak usah buat apa masuk pak ni tu. Selalu dah. Teh masuk sejik. Masuk betul mari sama tarawih maya sunat tahiyatul masjid, maya sunat rawatib. Lepas tu cukuplah. Teh amal-amal han itu. Amal salihah. Teh semaya tak ni orang jatuh. Kita jangan tinggal masjid. Masjid ke salat. Salah. Salatul jamaah afdal min salatil fajr bi 27 darajah. Semaya jemaah lebih daripada semaya sore. 27. 27. Dah kan dia je. Lepas tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Idza ra'aitum rajulan ya'tadu ila al-masajid fashhadu lahu bil iman." Bila kita nampak orang tu berakhir sejik, maka kita saksilah kata dia tu orang ada iman. Orang tina boleh mari masjid. Orang tina boleh. Boleh bosan dekat hari masjid. Dapat orang tua orang apa mari sembahyang sejik. Buka katuk tabir bucu, dia mau sembahyang Zuhur. Sembahyang Zuhur, sembahyang Asar. Boleh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda la tamna'u dan nisa'akum al-masajid, jangan lari bini-bini isteri-isteri kamu pada masjid. Boleh mari sejak dia mari. Wa buyutuhunna khairul lahun, dan rumah mereka lebih baik. Maya rumah lebih baik, tapi kalau mari sejak tak usah lari. Teh semaya. Lepas tu pula semaya ke apa kata kita kena semaya. Teh pertama semaya fardu. Semaya fardu tu cerak dah. Lepas tu semaya rawatib. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuwadhibu ala 12 rakaah. Nabi tak sempat tinggal 12 rakaat sehari semalam. Maya 12 rakaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak tinggal. Maya sunat, belum zuhur, lepas zuhur, sebelum asal, lepas ngorik, belum isya, lepas isya, belum subuh. 12 rakaat. Tes maya sunat. Pas maya gapo masih tarawih, qiyamul lail. Ada sebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadan, siapa bangun semaya bulan Ramadan, mana semaya terawih, imanan wa ihtisaban, karena beriman pada Allah wa ihtisaban, dan karena harap nak pala pada Tuhan ga, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, diampunkan baginya dosa telah lepas. Dosa telah lepas Tuhan ampun. Nah, itu di antaranya semaya. Pas semaya ga apa lagi? Semaya tahajud. Tahajud. Semaya tahajud. Tahajud ni paling kurang lah. Dua rakaat jangan tinggal. Ya jangan tinggal. Tengok orang-orang beriman dulu tak tinggal. Inna rabbaka ya'lamu annaka takumu adna min thuluthayil layli wa niswahu wa thuluthahu wa ta'ifatum minal ladhina ma'ak. Wa ta'ifatum minal ladhina ma'ak. Okey bersama dengan Nabi. Masa itu ke? Para-para sahabah. Bangun semaya malam. Wa minal layli fa sujud lahu wa sabbihu laylan tawila. Tu hasuh Nabi tu bangun tasbih semaya malam lama. Semaya lama. Ada sebut an Aisyah radhiyallahu anha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sa Nabi sallallahu alaihi wasallam
Maka Yazid Nabi tak tamah semaya tahajud alas ala 11 rakaah di atas 11 rakaah yusalli arba'a Nabi semaya 4 thumma yusalli arba'a Nabi semaya 4 semaya 4 4 semuanya 2 rakaah 2 rakaah ya berarti stah Siti Aisyah radhiyallahu anha kata la tazal jangan tanya antulihinna wa husnihinna lama mana Nabi semaya lama Nabi semaya dan molek sama Nabi semaya deh thumma yusalli thalathan kemudian Nabi semaya 3 rakaah itu semaya witi deh lalu semaya apa lagi semaya duha duha yang ini yang tinggal duha deh isyrak kalau dia agak duduk sejik kok deh semaya isyrak haa tu haa itulah haa lebih kurang tetap amal-amal di bulan Ramadan Mubarak waktu hasbuk waktu sah lagi waktu hasbuk ayat Quran yang riang oleh cekak tu hasbuk ke ayat yang selepas pada 180 83 84 85 surah Baqarah wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib dan apabila ditanya kata aku Tuhan kata fa inni qarib maka katakanlah aku dekat Tuhan dekat ujibu da'wat ad-da'i idza da'an Tuhan terima doa orang hak berdoa fal yastajibuli maka hendaklah terima menyahut seruan aku wal yu'minu bi dan percaya pada aku la'allahum yarshudun kena banyak doa pada Allah Subhanahu wa taala banyak doa ni doa banyak insyaallah eh doa lah no la'um najat belajar menajat najat ni merayu pada Allah bangun manyo dengan Tuhan kecek bahasa Melayu tak apa mipun wak wi hati kita lembut lah percaya kata percaya tapi kadang-kadang kita tak erti lah nak doa ke mana situ ya panah kita merayu panggil kita manja dengan Tuhan bangun lek malam hok ni lebih ada gapo-gapo Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dia kata aku dapat pada al-kisar al-kisar ni masuk manja pada Tuhan ni dapat ada setuh hati ada kelazatan iman kelazatan ibadah buat ubah kita masuk kecek dengan Tuhan ya Allah aku buat dosa bila dosa minta lah pun dosa minta minta tu minta ni kecek tentu dengan Tuhan bahasa Melayu kita eh, insyaallah buat kita berubah. Nah, itulah saja nak buka soalan sikit lah. Kerana malam ini ada ceramah. So lagi lepas tu dia ingat tak. Kita pun sutai lah kan. Pahal ni. Musapai pergi umrah. Lepas tu pula dia ingat tak. Mari lu. Orang lep setakzik. Tahu pergi. Atau tak apa. Eh. Ada ceramah rumah. Samuk Ramadan juga. Koyak benda tulah tu ya. Kalau tiga hari ni. Tak ada mengajar hal lah. Eh. Mengajar hal mana. Kalau kita nak tanya ke apa tak. Pergi masa sikit lagi. Allahu a'lam. Ha. Ya. Eh? Tidur maksud jimuk. Bukan tidur tu dak, tidur tu kita pun malu kalau nak sebut. Kata eh mas klik tidur tidur dengan bini tak apa bertakung bertindai. Tapi janganlah. Kan menyelat. Ah situ jelah. Jimuk tu tak lehnya. Eh, lagi duk beramak boleh bahasa tak leh. Masuk lari bucu dia beramak bucu ni. Ah tu dah. Ah tu hok muda-muda, hok baru. Dah, kita buat puluk belum bahasa. Apa lagi boleh bahasa selera tapak be. Ah gitu. Dah. Ah tu. Ah apa tiga apa lagi? Oh. Tak yakin tak leh. Tak yakin tak leh buka. Kena yakin kata masuk waktu sok ngorek tu baru boleh buka puasa. Zon tak apa dah. Bayar radio saat ni kena ingat sekarang yang buka hot tanning. Tanningnya dekat ada kita semenek. Dan capung dengan tanning dengan jalan tu ya. Nah, kita kena tahu kata kek kita ni kek tu mana saya tu ialah. Hidup tak buka hot tanning. Dah buka puasa ni semenek pun tak leh. Tu kaedah ianya. Ya kena siapa tu has buat atim musyam ila lail. Ada semenek tak asuk lagi. Dah, asitulah wallahu a'lam. Tu apa lagi? Eh? Sama-sama tak puasa. Sama ya tak ada puasa mula lagi.
Leh. Ya dia royak kata orang hak jimuk di bulan Ramadan. Leh, di siang Ramadan maka kena bayar kafarah, itu saja. Hak mana? Bayar sepatu? Oh, tak poso apa ke? Ya tak poso matu tidur ke bini? Ha. Kena bayar. Dia tak leh himuk oleh poso ke? Dia tak leh himuk. Uhilla lakum lailata siyamir rafath. Tak kira poso tak poso. Tapi ya ada lagi kita sewa ya ada kek-kek ya boleh tapi bagi dah gitulah. Kalau yo sape yo hak yo boleh buka apa? Hak yo tu yo boleh buka puasa. Ya duk lem sape apa yo buka puasa kan yo sape tak apa. Nah, karena yo boleh buka hak tu. Hak yo tak boleh buka tak boleh. Zina tak boleh. Yo puasa yo gib zina. Apa tu gak ada bayar. Godes buku. Nah. Nah. Ha itulah. Wallahu a'lam. Lepas tu gapo lagi? Ya. Aswab sana itu iaitu ada ulama khilaf ulama. Ada setengah ulama ada Darul Ifta Urdun, Jordan. Ada kata tak batal mengikut mazhab Hanafi lah. Lepas tu jabat-jabat mufti Malaysia semua bakal tak batal kerana kerana campin je bang irah. Kena capit situlah. Tapi lani nampak tak ada capit mana dah. Ya tak ada teruk dah. Kita suak lima lain pun boleh. Tak suka gitu. Dah etiket nanti tagi ha? Tidak mati. Dah kalau tahu pun tak peper. Jaket kat anak-anak saya kena dah. Dah belum pergi Mekah. Kena. Dah ada lima hari nak pergi. Kena. Lepas tu pun ada Saudi yuk lek PCR. Tak ada kena hendak. Kita pergi patutlah. Kita bayar darui. Tak tu je lah. Pergi duk ok patut kita kapah. Kah gila dek nung, ada apa? Ah. Ah, bila orang pe buka lalu? Ada apa? Orang nak pe? Orang nak bayar hari itu, ya buka. Berkata masuk waktu, ya buka siap bayar? Buka dulu. Buka dulu. Waktu ya bayar? Apa? Buka sikit ya. Nabi dah sebut, kekana yuftiru qabla an yusalliya. Nabi Nabi buka sebelum mayak. Oh, buka tamah sikit. Okay, ayah apa bayar? Tak apa, ya tak ada apa lima menit apa. Bismillahirrahmanirrahim. Tegak waktu, tak ada apa. Buka. Ah ha, dah. Ha. Sikit ya makan segak tak apa. Lepas tu dah apa gini? Kalau tak ada ada apa dah saya nak klik ceramah gimana ni. Dah. Ha. Buka dulu. Amat juga bel 5 minit. Eh? Ha. Lepas tu kita buka tu 1 minit tak apa ni. Kau stay kau ice tegak. 1 minit tak apa. Dah kita buka dulu. Dah habis eh? Ah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa sahbi ajma'in. Allahumma nas'aluka an tarzuqana 'ulumun nafi'a wa rizqan wasi'an wa 'amalan salihatan maqbulatan wa sa'adatan dar mustaqim min khairazikin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu 'ala Muhammadin wa sahbi ajma'in. Alhamdulillah alamin. Insyaallah selamat puasa insyaallah. Selamat puasa, patut pula ada salah silap, mohon maaf.